pengetahuan Datuk yang betul tadi saya cuba nak mencelah ahli parlimen raub tadi berkenaan dengan isu uh, majlis yang dihidangkan arah di sekolah St Michael Institution di Ipoh itu sekolah saya jadi bila hujah mengatakan buat sebab tak ada dewan tak betul sebab itu tengah-tengah bandar dan kemudiannya di kampung-kampung pun ada banyak dewan-dewan terbuka untuk penduduk Cina ada kalau saya pergi semalam di apa nama di Kampung Batu Balai di Jerantut ada ya je dengan Dewan Terbuka. Boleh je untuk rakan-rakan uh, kita -rakan kita daripada bangsa Tionghoa ni untuk nak minum arak untuk meraihkan budaya mereka. Tidak ada halangan. Cuma kita tidak mahu masukkan budaya ini ke dalam sekolah. Itu yang kita beritahu. Jangan buat di sekolah. Walaupun itu premis yang disewa. Jerantut berpandangan bahawa mendesak Menteri Pendidikan untuk meletak jawatan semata-mata tidak akan menyelesaikan masalah ini. Namun, perlu juga difahami bahawa desakan meletak jawatan itu adalah manifestasi kemuncak rakyat daripada kekecewaan rakyat. Pada pendapat dan pandangan jerantut, kalaupun Menteri Pendidikan itu tidak berundur, beliau akan dihukum oleh pengundi-pengundi beliau di tempat nanti. Sama ada beliau menang atau kalah, itu adalah manifestasi rakyat di tempat beliau. Tetapi, selagi mana beliau masih memegang baton kuasa ketika ini, jiran untuk mencadangkan agar Kementerian Pendidikan membuka seluas-luasnya ruang kepada semua pihak termasuk pihak pembangkang untuk turut sama membentuk jawatankuasa kuasa khas pendidikan nasional bagi meneliti secara menyeluruh dan menstruktur semula hala tuju, tuju pendidikan negara. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Idfa' billati hiya ahsan. Iza allazi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha ila allaziina sabaru wama yulaqaha illa dzu hauzin azim Allah Ta'ala berfirman dalam surah Fussilat ayat 34 dan 35 yang bermaksud dan tidaklah sama yakni kesannya dan hukumnya perbuatan yang baik dan perbuatan yang jahat Tolaklah kejahatan yang ditujukan kepadamu dengan cara yang lebih baik apabila engkau berlaku sedemikian maka orang yang menaruh rasa permusuhan terhadapmu dengan serta-merta akan menjadi seolah-olah seorang sahabat karib dan sifat yang terpuji ini tidak dapat diterima dan diamalkan melainkan oleh orang-orang yang pertama bersifat sabar yakni dan juga tidak juga dapat diterima dan diamalkan melainkan orang-orang yang mempunyai bahagian yang besar kebahagiaannya di dunia dan juga di akhirat. Pengajaran daripada surah Fusilat ini mengajar kita menghadapi kejahatan dengan kebaikan. Kerana pendekatan ini bukan sahaja mampu melembutkan hati musuh. Bahkan membuka ruang dakwah yang penuh hikmah sehingga dahulunya memusuhi boleh menjadi sahabat karib sikap membalas keburukan dengan kebaikan menuntut kepada kekuatan jiwa kesabaran yang tinggi dan hanya mereka yang benar-benar beriman serta memiliki keteguhan hati mampu melakukannya dan inilah akhlak yang terpuji yang menjadi cerminan keindahan Islam menyeru kepada perdamaian menghapus dendam dan menzahirkan kasih sayang sebagai asas hubungan sesama manusia datuk yang dipertua Terlebih dahulu, izinkan saya merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada yang amat berhormat Perdana Menteri, merangkap Menteri Keuangan atas pembetangan Belanjawan 2026. Namun, istimewanya untuk sidang pada kali ini, adanya pembetangan bajet alternatif daripada yang turut dikemukakan oleh Ketua Pembangkang. Bajet alternatif ini, Tuan Yang Di-Pertua, bukanlah satu pertandingan. It is not a competition tetapi elemen penambahbaikan kepada proses pengubalan dasar kewangan negara. Ia bukan bersifat kompetitif kerana mana mungkin pihak kami daripada pembangkang boleh bersaing dengan pihak kerajaan dalam keadaan kerajaan mempunyai segala resources yang cukup untuk merangka satu bajet yang menyeluruh dengan seluruh jentera dan agensi yang tersedia di bawahnya. Namun begitu, sekiranya kerajaan bersikap positif dan terbuka Maka sewajarnya cadangan-cadangan daripada bajet alternatif ini wajar diperhalusi dan ditambah baik. Kerana membina negara adalah tanggungjawab semua. Baik kerajaan maupun pembangkang. Inilah sebenarnya definisi negara hidayah yang digagaskan oleh Asyik Abu A'la Al-Maududi. Sebuah negara yang berteraskan kepada perpaduan ummah, perpaduan antara kerajaan dan pembangkang untuk membina negara ke arah yang lebih baik berteraskan nilai dan sistem akhlak yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Datuk yang bertua, isu perkhidmatan hutang negara. Laporan terbaru menunjukkan bahawa pendedahan hutang negara dan jaminan kerajaan kini mencecah sekitar 81.9% daripada KDNK. Di mana selain hutang negara itu iaitu sudah mencecah RM1.3 trilion bersamaan dengan 64.7% daripada KDNK. Dan jumlah jaminan luar penyata keuangan kerajaan direkodkan sebanyak RM332.8 bilion atau 17.2% dari KDNK. Perkhidmatan hutang pula yang merangkumi interest dan amortisasi telah meningkat secara mendadak daripada RM40.5 bilion pada tahun 2002 kepada anggaran RM58.3 bilion menjelang 2026. Apa yang membimbangkan, penjimatan subsidi yang sepatutnya digunakan untuk meningkatkan bomba rakyat mungkin telah terserap untuk membayar hutang bukan digunakan untuk memperkasakan pekebun kecil, sektor agrikultur atau meningkatkan pendapatan isi rumah. Datuk yang dipertua, oleh demikian, jelantut melihat keperluan untuk kita berusaha menambahkan keupayaan negeri dan menambah pendapatan negara melalui dasar dan polisi yang lebih berkesan di peringkat pusat dan tidak terlalu bergantung kepada nilai import negara khususnya dari sudut pertanian kerana kita tahu penduduk ataupun negeri yang bersifat luar bandar ini amat bergantung kepada hasil bumi dan pertanian sebagai asas pendapatan mereka kerajaan seharusnya lebih memberi perhatian kepada pendapatan negara bukan semata-mata kepada perbelanjaan dalam konteks ini, izinkan jiran untuk menyentuh empat perkara utama. Pertama, kita perlu mempercepatkan eksplorasi REE. Dengan nilai potensi simpanan REE yang mencecah lebih daripada USD 200 bilion dan adanya blueprint pembangunan REE melalui Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Aram, ia pastinya menjadi game changer kepada ekonomi negara dengan penambahan hasil kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri kerana RII ini berada di bawah jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan. Ia adalah hak eksklusif kerajaan negeri. Dan hari ini kita dikejutkan dengan adanya perdagangan timbal balik Joint Statement on US-Malaysia Agreement on Reciprocal Trade yang di mana kita melihat adanya klaus berkenaan dengan jual beli RII ini. Perlu diingat, kita kita perlu kembali kepada sejarah bahawasanya tanah Melayu ini adalah negara yang amat pakar dan mahir dalam pengurusan trading. Sebab itu kita menjadi uh, ketua atau pengurus kepada Port Melaka, Pelabuhan Melaka pada abad ke-14 dan 15 yang kita membawa seluruh dunia bertumpu ke kepadanya kerana kita mahir dalam trading. Jadi saya mengharapkan dalam apa juga keadaan perjanjian yang kita laksanakan khususnya dengan negara-negara ini pastikan maruah dan kedaulatan negara dipelihara. Sebab kita tahu eksplorasi REE ini tidak hanya pada bahan mentah. Kita perlu melihat kepada industri downstream yang boleh membolehkan adanya capacity building, teknologi transfer and development dan mewujudkan tenaga kerja mahir. Yang kedua, Datuk Yang Pertua, Petronas perlu dilindungi. Petronas bukan sekadar sebuah syarikat minyak. Ia adalah simbol kedaulatan ekonomi negara. Jumlah keseluruhan sumbangan Petronas kepada negara sejak penubuhannya sehingga tahun 2024 telah melebihi RM1.5 trilion. Angka ini termasuk dividen, cukai, duta ekspor serta bayaran tunai royalti kepada negeri pengeluar. Justru, saya ingin menegaskan bahawa Petronas perlu dilindungi, bukan ditekan ataupun dijadikan tabung kecemasan fiskal semata-mata. Pertikaian di antara Malaysia Agreement 1963 dan Petroleum Development Act 1974 wajib diselesaikan melalui pendekatan fiskal government yang simbiotik dan kompetitif untuk mengelakkan kesan negatif terhadap Petronas. Keputusan-keputusan pelaburan yang dilaksanakan oleh Petronas wajar dihormati kerana pastinya ia berteraskan kepada due diligence yang komprehensif. Projek MEGA sewajarnya diuruskan oleh GLC. Pendekatan ini bukan sahaja dapat menjana pendapatan melalui perolehan yang lebih baik berbanding kontrak terluar, tetapi juga memastikan keuntungan itu kembali kepada kerajaan sebagai pemilik sebenar. Yang keempat, Datuk Yang Pertua, bantuan tunai dan subsidi kerajaan kepada rakyat perlu merangsang peningkatan taraf hidup rakyat. Jaran menegaskan agar segala bantuan tunai dan subsidi tidak sekadar bersifat kebajikan semata-mata, tetapi turut disertai dengan elemen peningkatan produktiviti produktiviti dan kapasiti ekonomi rakyat dan akhirnya memberi pulangan semula kepada kerajaan. Subsidi perlu disalurkan tepat kepada penerima tanpa keterisan seperti yang dilaporkan di dalam laporan Ketua Audit Negara tahun 2024. Tuan yang dipertua, isu yang terbaru adalah berkenaan dengan isu pengangkutan. <tuh> Sepanjang tahun 2025, pelbagai isu atau insiden gangguan teknikal telah berlaku dalam sistem pengangkutan rakyat awam. Termasuk kebakaran, gangguan isyarat, masalah suis dan sebagainya. Ia telah menghakis kehakiman rakyat terhadap kecekapan sistem pengangkutan negara. Oleh itu, saya ingin bertanya, ke, bertanya kepada Kementerian Pengangkutan, selain dana penggantian 26 tren LRT laluan Kelana Jaya berjumlah RM1 bilion yang diumumkan, apakah Kementerian Pengangkutan memperuntukkan dana mencukupi bagi penyelenggaraan berkala, peningkatan keselamatan dan pembaharuan infrastruktur rel. Saya juga mencadangkan agar kementerian memanfaatkan teknologi AI dan data raya untuk mengesan anomali teknikal, meningkatkan keselamatan serta memberi maklumat masa nyata kepada pengguna. Kadar penggunaan pengangkutan awam khususnya rel kekal rendah antara lain disebabkan oleh peningkatan pemilikan kenderaan persendirian. Sehingga akhir 2024 Datuk Yang Dipertua, jumlah pendapatan kenderaan mencecah 38.7 juta unit. Melebihi populasi negara sebanyak 34 juta orang. Dalam dua bulan pertama 2025 sahaja, 113,136 kereta baru telah didaftarkan. Ini menunjukkan kebergantungan tinggi kepada kenderaan persendirian yang menyukarkan pencapaian sasaran 40% penggunaan pengangkutan awam menjelang 2030. Kerajaan telah memperkenalkan dasar peralihan daripada kenderaan ICE kepada EV selaras dengan National Energy Transformation Roadmap dan Low Carbon Mobility Blueprint. Namun, kadar penerimaan EV kekal rendah. Menurut tinjauan Rakuten Insight 2024, 67% pengguna menilai harga EV terlalu tinggi dan 57% berpendapat fasiliti pengecasan masih tidak mencukupi. Oleh itu, saya ingin mendapatkan penjelasan daripada Kementerian Petra, berapakah jumlah stesen pengecasan di seluruh negara? Apakah strategi bagi memperluas penggunaan pengecas DC pantas serta adakah kerajaan bercadang mewajibkan pemasangan solar panel dan sistem BESS di lokasi strategik bagi menyokong mobiliti rendah karbon? Setakat ini, Malaysia hanya memiliki 10 titik pengejasan bagi setiap 100,000 penduduk berbanding 45 di Norway. Isu yang terakhir, Dato' Endo Pertua tentang isu pendidikan. Saya ingin menyentuh tentang permasalahan struktur dan penyelesaian holistik. Isu pendidikan negara yang kini berada dalam keadaan yang amat kritikal. Isu keruntuhan akhlak dalam kalangan pelajar termasuk isu penzinaan, rogol, buli dan keganasan di sekolah semakin membimbangkan. Itu tak termasuk isu dadah macam mushroom yang ramai budak-budak kita ambil. Isu-isu ini bukan saja mencerminkan kegagalan sistem kawalan sosial tetapi juga mencerminkan krisis yang lebih mendalam iaitu krisis nilai, krisis kekeluargaan dan krisis sistem pendidikan kita sendiri. Tu pengetahuan Datuk yang bertua, tadi saya cuba nak mencelah ahli parlimen Raub tadi berkenaan dengan isu a uh, majlis yang dihidangkan ada di sekolah St Michael Institution di Ipoh. Itu sekolah saya. Jadi bila hujah mengatakan buat sebab tak ada dewan, tak betul. Sebab itu tengah-tengah bandar. Dan kemudiannya di kampung-kampung pun ada banyak dewan-dewan terbuka untuk penduduk Cina ada. Kalau saya pergi semalam di apa nama di Kampung Batu Balai di Jerantut, ada je. Ada dewan terbuka. Boleh je untuk rakan-rakan kita daripada bangsa Tionghoa ni untuk nak minum arak untuk meraihkan budaya mereka tidak ada halangan cuma kita tidak mahu masukkan budaya ini ke dalam sekolah itu yang kita beritahu jangan buat di sekolah walaupun itu premis yang disewa keperluan pendekatan whole of nation approach isu ini tidak boleh diselesaikan dengan pendekatan separuh jalan ia memerlukan whole of nation approach melibatkan kerajaan pusat kerajaan negeri ibu bapa Guru, masyarakat NGO, malah institusi agama. Ini penting, uh, Datuk M.Petua. Jerantut berpandangan bahawa mendesak Menteri Pendidikan untuk meletak jawatan semata-mata tidak akan menyelesaikan masalah ini. Namun, perlu juga difahami bahawa desakan meletak jawatan itu adalah manifestasi kemuncak rakyat daripada kekecewaan rakyat. Pada pendapat dan pandangan jerantut, kalaupun Menteri Pendidikan itu tidak berundur, Beliau akan dihukum oleh pengundi-pengundi beliau di tempat nanti. Sama ada beliau menang atau kalah itu adalah manifestasi rakyat di tempat beliau. Tetapi selagi mana beliau masih memegang baton kuasa ketika ini, Jerantuk mencadangkan agar Kementerian Pendidikan membuka seluas-luasnya ruang kepada semua pihak termasuk pihak pembangkang untuk turut sama membentuk jawatan kuasa khas pendidikan nasional bagi meneliti secara menyeluruh dan menstruktur semula hala tujuh pendidikan negara. Jika penyelesaian yang diambil oleh kerajaan dalam keadaan menambah CCTV, meningkatkan prasarana keselamatan, menambah jumlah, jumlah bilangan warden daripada kalangan veteran polis dan tentera pada pendapat jerantut, itu adalah quick fix. Boleh dibuat tetapi dia tidak akan menyelesaikan masalah itu dalam jangka masa panjang. Masalah sebenarnya Datuk Indri Putera pada pandangan jerantut ia bermula di rumah ia burul di rumah. Kerana pada ketika ini datuk Eropa tua, mak ayah sibuk. Bila sibuk tak sempat kita nak monitor performance ataupun kelakuan anak kita di rumah. Kita dikejutkan baru-baru ini dengan kes pelajar lelaki menikam rakan sendiri dengan lebih 200 tikaman dan nota terakhirnya tular menunjukkan bagaimana dunia maya telah menenggelamkan empati dan nilai kemanusiaan remaja itu. Tidak mustahil kes rogol beramai-ramai juga berlaku di sekolah berpunca daripada pengaruh anasi budaya asing yang meresap melalui dunia internet tanpa kawalan. Jerantut mencadangkan Datuk Yang Pertua ini penting. Supaya pendidikan anak-anak ini tidak diswastakan semata-mata kepada pihak sekolah. Jangan salahkan semata-mata pihak sekolah. Jangan semata-mata kalau salahkan pihak guru-guru. Salahkan kamu diri sendiri sebagai mak ayah yang tidak menjaga anak kita di rumah. Sebab itu, Jerantut minta supaya lebih masa diberikan oleh ibu dan ayah untuk jaga anak di rumah. Cuma timbul persoalan datuk yang pertua, ibu dan ayah bekerja bila ada masa nak jaga anak? Keluar yep. rumah pukul 6 pagi, balik pukul 8 malam. Itu biasa di Kuala Lumpur, di mana-mana besar. Okey, Ahmad. Yep. Jadi, cadangan daripada Jerantut adalah untuk kementerian memberikan kelonggaran kepada kaum wanita yang bekerja sama ada dalam sektor kerajaan maupun swasta untuk bekerja di rumah sekurang-kurangnya 3 hari seminggu kita pernah buat sewaktu kita ada work for, working from home dan insyaAllah boleh dilaksanakan ia ya, benar akan ada kekangan tertentu dari segi nature of work tetapi perkara ini boleh diperhalusi mengikut sektor dan jenis pekerjaan apa yang penting adalah kerajaan perlu berani mencipta dasar yang berpaksikan kepada kesejahteraan keluarga dan Jerantuk amat berharap agar kerajaan mempercepatkan pembentangan RUU anti-buli dan pada yang sama mempertimbangkan untuk kewujudan undang-undang kawalan gadget bagi kanak-kanak bawah umur. Kita boleh belajar daripada model Australia yang telah melaksanakan garis panduan ketat terhadap akses media sosial bagi kanak-kanak di bawah umur tertentu bagi melindungi mereka daripada kandungan berbahaya penipuan digital dan eksploitasi seksual dalam talian. Akhirnya kesimpulan Tuan Dia Bertua, segala pendapat dan pandangan yang saya utarakan pada hari ini bukan sekadar kritikan tetapi seruan untuk kita membina negara kita ini dengan lebih beramanah, adil dan berpaksikan kepada kesejahteraan rakyat. Sama ada dalam bentuk fiskal kerajaan, pendidikan maupun pengukuhan ekonomi semuanya menuntut kesungguhan dan keberanian politik untuk berubah. Jiran percaya dengan dasar yang adil, keutamaan yang betul dan semangat ta'awun yang digariskan oleh Islam. Malaysia mampu bangkit sebagai negara yang benar-benar makmur dan sejahtera. Bukan sekadar pada nama tetapi pada hakikatnya kehidupan rakyatnya. Sekian, Jiran Tut mohon mencadangkan. Terima kasih Yang Berhormat Jiran Tut. Saya persediakan pembahasan yang terakhir. Yang bermaklumat batu gajah.